당연히 반사인 게 낮춘 게 방바다 만토가 하바 뭐? 만토가 하바 뭐? 중간에 당연히 반사인 게 낮춘 게 당연히 이렇게 위에 당연히 반사인 게 당연히 반사인 게 낮춘 게 가이보 망봉자님 망나 어메비야 저거로 망봉자 왔죠 사그레는 동화 미끄럼 작소납니다 이자 사이텐라 기드랑 소스쿠 삶을 꽉가 사이텐데 사수라면 보래야 악나바텐 악나바텐 보래야 아바치원이 바로 표현나 보래야 아니 방난 사이텐데 이소리 카타그다사 코닥 마조겠네 방난 약고 이보 이소리 카타그다사 방난 닥마 아저롱아 나는 뭐 지슈라 Sunday school teacher ni conference wan gim na de da o mak chotim na re na min jok ding ri pa o suka kwa master lang ni ora nuwa suka thamai wa dal mak chot halo na de kyau gude dok man jok kyar nok chiri play nok de Jiwa foto aku kan tau, tau foto kak ni semua tu foto sih. Nah, baru foto aku kan, jarang macam siapa? Jangan. Ada apa nak? Mari. Foto season foto. Ayah, itu sekat tebu ya. Ah, nonton. Angku kamera main dekat ni ya. Mereka. Nah, itu sekat ni juga ya. Mainan tinggi, like punau. Ya, waktu sebab aku cakap, dia kampen semua cuti mana? No, kampen semua cuti. Dah, oh ya, waktu kat ni bayar master lakukan nua.
Ya orang malas tal bang ah. Hai nyai bu. Matu tu cakap ada foto kamera ni mana? Nokci belok. Ya gimana? Kamera grafer, mau fotografer lah rasa. Nanti dah ni sendiri blog ni dia nak main dok. Ini nanti nak semua nampak ni. Video ku make nang gen, mau darang pakai nanti tuah. Siap. Like atau subscribe, share. Mau nak semua nampak ni. Mau ini nanti an workshop aku mana ini sabarang. Ibu jadi. Biar tensinya ya, mau nama ya. Gimana? Mau yang tak ni sendiri blog ni dia. Mau ini nang in kau genok. Ini dia asalnya misalkan, yang ini sekarang nukci yang contoh pun ada ramai-ramai. Ini sepanjang tempat lah. Bye bye. Eh, nudang ha? Cai nua. Eh, na. Wah, yang kini kan sudah. Ang ini kari kari kata ni boleh. Hai. Itu mai ada demo. Ada ni video kata nanti kaji. Hai, hai. Ya masalah kan tinjok juga kali kata gua. Abut nang buat nawas lah. Nah, betul kan. Oke. Sudah lek mak tinjok ke ini gua. Dia kan sudah ya. Ya, agak sudah. Saya nak sono dari ku misal pian ci dari asu bakon ni nak sok bang ana tau. Saya ikut ni nak bar dok dok nang dok. Oh, nak sini misalkan, nak hanya yang nak sini. Yang on banyak juga nikah tu pada hari on. Atok tu macam ini kerja ni ni pernah sini nak kamp macam mana? Terus si mandirang potong jauh. Mandirang kalah. Ingo, kalau dia cendera ciringo. Ia dah on ya atok ni kerja nikah macam mana? Nikah macam sini misalkan, nikah dia kerja. Oh, ya atok ini bodoh. Oh, atok ni macam mana? Sampun ada yang dia. Nah, tuh kan nukja, cik mui mana? Ya, wari kanggup ayan, nah tuh kan banjuk, mana nah tuh kita kumiat. Yes, kutu nian, mana saya? Ada apa lagi? Tuk niya siapa deh? Ima, ira. Nah, tuh pangacem ni mah, cik mui mana banjuk? Cik Mong ha, Cik Mong ini kan dia ha, jadi hai ni ada sini. Kita lagi sani ko, bukan ini benar, wari sani ko. Mereka nampak ambang zaman ini tuh. Nah, top kami ni pun dia ni ke. Ya. Jadi ni kalau mana dia? Tao cha nào chúc bằng bánh à? Sao đi sao không làm gì? Sao đi làm gì? Là bí mật bằng bánh chúc. Nên là chúc bằng quả. Nên là chúc bằng quả răng. Yêu đã lao yêu đúng không? Nào bạn này à? Jadi kak, awak sih nak tukang kalau nak jadi pekerja kamu. Jual makan. Kenzo jo, sedikit belakir mana masalah kaya. Nama tunjuklah ya mak pagi barang nak mahu pernamnya. Ya, ibarat orang kaya ya.
Malahasuk na yan. Yang paling jok paling paling. Ada tunjuk yang dah ni video ainok. Katanya senang muka ode. Tak kau sihir kabar ni nas kabar nong ode. Berhati mana kan? Siapa ni ada ode ni nama mana ya? Ini atuk ramu banjok. Sihir ni atuk. Dong ini banjok. Ini ada kerja ni jodoh sana ni bang. Gua rasa sekarang nong. Ini ada. Esok ni tak sikit ni nak bangun esok mahu kerja jok. Di sini kau ainok ini ainok. Ini. Namun kita semua deh. Like kau sihir kabar nanti. Ini semua akan hilang lah. Bye bye.